KPM. Assalamualaikum dan selamat pagi. Anda sedang menyaksikan Trust Diri TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Apa khabar kepada anda semua? Saya harap anda semua sihat selalu, bahagia-bahagia selalu, ceria-ceria selalu kan? Yang paling penting sekali terus menjaga diri masing-masing dengan baik, terus budayakan norma baharu dengan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter, pakai pelitup muka bila nak uh, bila kita nak keluar dan juga kerap sanitasi tangan dengan gel pembasmi kuman ataupun gunakan air dan juga sabun untuk memastikan kebersihan diri kita terjaga. Baik, untuk hari ini kita nak belajar subjek geografi. Nampak tak depan saya ni ada macam-macam ni kan? Ada gua dan sebagainya tapi siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada pagi ini ah ha, ini yang kita nanti-nantikan kita nak saksikan dulu profil guru ini itu dia guru yang akan bersama dengan kita pada pagi ini. Kita ada Cikgu Muhammad Zaki Said ataupun gelaran beliau adalah teknologis. kan kita yang mana beliau merupakan guru geografi SMK Mengkuang Pulau Pinang. Okey. Eh, eh cikgu. Alamak. Cikgu, aduh saya sebenarnya cikgu. Tak jadi. Pelajar-pelajar dah ready nak belajar hari ini cikgu. Alamak. Macam mana cikgu? Saya dah siap ni. Alamak, kalau kita terus pelajaran kita kemudian kita pergi hiking boleh cikgu? Okey, terbaik. Oh, okey itu dia. Kita bersama dengan cikgu kita. Apa khabar cikgu? Sihat cikgu? Okey, alhamdulillah sihat. Itu dia. Minta maaflah cikgu. Saya terlupa hari ini kita ada janji nak pergi hiking cikgu. apa kita deal. Next time. Next time. kan Masa masih panjang lagi boleh kita uh, lakukan atau pelaksanakan sama-sama. Baik, cikgu. Tapi sebelum apa-apa, cikgu. Sebelum kita nak mulakan kelas kita pada pagi ini. Yang mana kita nak kena terus berdayakan norma baru. Sebab kita belum lagi menang. So, penjarakan fizikal seperti saya dan cikgu. Kami menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Kami pakai pelitup muka seperti yang diwajibkan. Dan kita ada gel pembasmi kuman, cikgu. Silakan. Okey, baik. Right untuk digunakan walaupun kita nak pergi hiking tetapi tetap kena jaga SOP ah ha, itu dia baik saya dah pun sama-sama uh, menjaga apa kata apa mematuhi SOP yang uh, ditetapkan baik cikgu cikgu boleh buka beg dulu cikgu lah okay, kesian dekat boleh. cikgu okey baik cikgu saya sebut tadi kawan-kawan saya dah ready cikgu Ah, uh, so nak ajak dia masuk boleh tak cikgu? Okey, boleh. Okey, jom. Kita nak persilakan kawan-kawan saya, rakan-rakan saya daripada SMK Bakti untuk masuk ke studio walaupun tidak secara fizikal tetapi secara virtual tetapi tidak menjadi halangan untuk kita terus uh, nak teruskan sesi pembelajaran kita pada pagi ini. Baik. Ah, uh, di manakah mereka? Itu dia. Assalamualaikum dan selamat pagi. Apa khabar semua? Boleh buka Terima mic anda? Baik ke kan? sihat semua? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya nampak ada seorang tu macam daripada Korea lah cikgu nama dia. Ani saya. Okey. Baik cikgu, boleh tak kalau saya nak berkenalan dengan rakan-rakan baru saya ni cikgu? Okey, silakan. Baik. kita nak mulakan dengan Siti Nadira. Ah Ani saya Nadira, silakan. Saya cikgu, nama saya Siti Nadira binti Muhammad Boleh panggil saya Nat. Saya dari SMK Batik Tasik Gugu. Baik Nat. Ania saya. <laughs> Okey baik. Kita nak teruskan dengan uh, rakan kita yang seterusnya Qawim. Ya, Assalamualaikum ibu. Nama saya Mama Qawim bin Shadim. Dia panggil saya Qawim. Saya okay. dari pada sekolah SMK Bakti. Baik, Qawim, Qawim nak kena dekatkan sikit mic Qawim uh, dengan mulut. Oh. Okay. Silakan Qawim sekali lagi Qawim. Assalamualaikum cikgu. Mik dekatkan dengan mulut. Mik dekatkan dengan mulut. Ah okey, pandai Qaim. Okey, silakan Qaim. Ah Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Huin bin Sharudin. Boleh panggil saya Qaim daripada sekolah SMK Bakti. Baik terima kasih Qaim. Okey, seterusnya rakan kita Ahmad Adib, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Adib bin Musyidi. Saya dari sekolah SMK Bakti. Baik, terima kasih Adib. Seterusnya Faris. Silakan Faris. Assalamualaikum. Nama saya oh, Tuan, Tuan. Nazmi bin Abdul Fahmi. Saya dari Sekolah SMK Bakti. Baik, terima kasih Faris. Seterusnya Fatin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Ayu, saya Fatin Nafifah binti Nabi. Anda boleh panggil saya Fatin. Baik, terima kasih Fatin. Dan yang terakhir Imanina. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama yang diberi Nur Imanina Huda binti Abdul Musin. Boleh panggil Iman dari SMK Bakti Tasik Belugu. Baik, terima kasih Iman. Dan itu dia rakan-rakan saya yang berada di Google Meet. Anda semua dah ready ke? Kalau dah ready boleh belanja saya double thumbs up sikit. Alright, itu dia dah, dah bersedia Cikgu. Saya yakin percaya rakan-rakan kita di rumah pun dah bersedia untuk subjek kita pagi ini. Untuk geografi dan juga topik kita proses lulu hawa. Baik Cikgu, sebenarnya apa yang kita nak belajar Cikgu pagi ini dengan subjek geografi dan juga proses lulu hawa ni Cikgu? Okay, baik Azhar. Hari ini saya nak bawa murid-murid semua meneroka kawasan bentuk muka bumi yang ada. Mm -hmm. Saya ingat di seluruh dunia kot kita baik. nak pergi ke Arizona, kita nak pergi ke gua batu kapur yang ada di Malaysia Kemudian yep. pelbagai jenis bentuk yang unik sekejap lagi eh. Ya. Mm -hmm. So jangan lupa saya harapkan murid-murid di rumah. Ya. Yep. Uh, buku teks muka surat 88 yang saya akan bincangkan pada hari ini iaitu geografi tempatan 4 iaitu bab 7 proses hawa. Baik muka surat 88 cikgu eh. Ya muka surat 88. Baik cikgu saya dah fahamkan cikgu ada sediakan satu video cikgu ya. untuk tontonan kita semua sebelum kita nak mulakan sesi pembelajaran betul tak cikgu? Ya betul. Alright yang saya dah fahamkan adalah pasal bukit hantu. Alamak kan, okay, hantu ni ha. sensitif. Cikgu takutlah. Alright, jom kita saksikan dulu video ini. Baik Itu dia suasana cikgu eh di Bukit Hantu walaupun namanya Bukit Hantu ya. tetapi bukan kita nak cari hantu cikgu. Ah ha, kan suasana ini saya nampak macam ala-ala ada macam yang cikgu bawa replika ni cikgu. Ya, betul, betul ke cikgu? Betul. Mm hmm baik. So kita tak nak lengahkan masa lagi kita nak tahu apa yang cikgu nak sampaikan dan macam cikgu sebut tadi muka surat 88 tingkatan 4 untuk kita nak mulakan pembelajaran. Silakan cikgu. Ya okey terima kasih Azhar. Azhar orang Kedah kan? Betul cikgu. Ha, sebenarnya Bukit Bukit Hantu itu atau dikenali sebagai Bukit Mokchun. Mok ah, okay. Terkenal di, di kalangan apa para hiking, apa baik. hikers lah. Okey, baik. Kita terus kepada tajuk kita hari ini iaitu mm -hmm. berkaitan dengan proses lulu hawa. Ada dua tajuk sebenarnya tapi baik. hari itu hari ini. Saya hanya nak bincangkan tentang proses lulu hawa saya sebab sedikit ada sikit kesukaran saya cuba untuk permudahkan ah. Ha? Baik. Okey, mm -hmm. kita kita masuk kepada tentang um, berkaitan dengan konsep lulu hawa. Kita faham yang ini dahulu ah. Ha? Ya. Yep. Okey, iaitu berkaitan dengan pemecahan ah. Ha? pemecahan dan pereputan uh -huh. serta uh, melibatkan proses penguraian okey yang berlaku secara in situ uh -huh. okey in situ di sini bermaksud proses berlaku, tersebut berlaku di tempat itu maksudnya okay. di kawasan bentuk muka bumi tersebut di kawasan batu tersebut Baik. semua proses itu berlaku di kawasan tersebut uh -huh. okey yang melibatkan uh, dipengaruhi oleh ejen-ejen -agen peluruhawa uh -huh. iaitu air yeah. cahaya matahari angin perubahan suhu, baik. tindakan manusia dan haiwan uh -huh. dan juga uh, pengaruhi oleh faktor akar tumbuhan. Baik. Okay, uh -huh. yang kedua, kita pergi kepada jenis luluhawa. Okay, yang pertama sekali adalah ada tiga iaitu berkaitan dengan fizikal, kimia dan juga biologi. Yeah. Kalau ciri-ciri uh, fizikal melibatkan ciri-ciri yang besar, iaitu yang melibatkan apa? Uh, proses pemecahan dan penyepaian. Okey. Agak-agak penyepaian ni apa? Zo saya nak tanya zo boleh tak? Apa maksud penyepaian? penyepaian tu macam pinggan yang pecah. Pecah, hancur berkecai. Uh, pinggan uh, yang pecah lah. dia kata Ustaz. Kataan yang paling tepat bersepai lah. Bersepai. Ah, uh, okay, pinggan tu baik. dia jatuh pecah bersepai. Itu uh -huh. kan dengan batuan yang besar ni, baik. dia mengalami proses lulu hawa, dia jatuh uh -huh. dan pecahlah. Tetapi so, yang yang apa yang bagus tentang fizikal ni, baik. dia tanpa mengubah mengubah struktur batuan tersebut. Okey, okay, masa yang sama juga. Baik, walaupun dia dah bersepai Ah, ha, cuma dia pecah saja. Macam pinggan pecah saja. Yeah. Tapi uh -huh. tak mengubah untuk kimia, baik. Yang pelajar murid-murid kena ingat adalah uh -huh. dia telah mengubah bentuk. Baik. Okey, iaitu mengalami proses pereputan, mereput, uh -huh. kemudian penguraian batuan. Ya. Yeah. Apabila, apabila batuan tersebut bertindak dengan ni ejen-ejen dulu awallah, air, oksigen, asid organik dan karbon, karbon dioksida. dioksida. Ha. Baik. So Uh, proses ini telah mengubah uh -huh. kandungan struktur asas mineral tersebut. Baik. Okey, mungkin daripada um, contoh paling mudah tanah liat uh -huh. kita dah ubah kepada bentuk tembikar. contoh macam itulah. Baik. Melalui proses tekanan haba dan sebagainya. Uh -huh. Okey, untuk yang uh, tindak apa? Proses selulosa secara biologi, Hmm. Uh -huh. iaitu melibatkan proses pemecahan dan juga penguraian diuraikan. Okey. Akibat daripada tindakan tumbuhan, mikroorganism Baik tindakan kita juga sebagai manusia yep. secara fizikal ataupun secara kimia Baik. tapi biasanya mm -hmm. uh, ketiga-tiga tindakan ini, yang pertama yang kita kena fahamlah di mana kawasan yang berlakunya lulu hawa tersebut Baik. yang lebih agresif ataupun lebih dominan adalah berlaku di kawasan tropikal tropika lah. lembap okey tropika kemudian fizikal ni lebih pada gurun dan juga tropika okey okay. okay. tropika tu di mana agak-agak Ha, itu yang menjadi persoalan. Okay. Cikgu nak tanya student cikgu kan? Ya, betul. Okey, baik. Alright, siapa yang nak jawab? Ah ha, kita buka dulu. Tropika di mana? Agak-agak. Tropika agak. terletak ha. di mana? Okey, boleh angkat tangan ke? Saya nampak ah ha, itu Nadira cikgu, Nat tadi. Okey, Nat silakan. Ya saya. Okey, silakan Nat. Ah <laughs> uh, tropika di kawasan a uh, Katulistiwa. Katulistiwa macam Negara kita ke macam mana? Ha, negara kita, Malaysia. Okey. Betul tak cikgu? Betul. Kalau kawasan gurun? Di mana agak-agak? Uh, Gurun. Kalau Gurun ah uh, kuno Guru, uh, ni gurun sahara. Guru okay gurun sahara. sahara. Saya ingat dia nak cakap Kedah tadi cikgu. Ha, ha, ha. <laughs> gurun Kedah. Bukanlah. Okey ha. gurun sahara. Baik cikgu, kita dah tahu berkenaan dengan jenis-jenis luluhawa ya, yang mana ada tiga tadi di uh, fizikal, kimia dan juga biologi dan cikgu saya yakin percaya kita nak teruskan kejap lagi kita ya, punya sesi pembelajaran kita pada pagi ni tapi kita nak beri rehat seketika. Kembali selepas ini dalam teras detik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. kembali dalam Teras di TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita bersama dengan cikgu kita Muhammad Zakir Said. Tadi cikgu ada sebut berkenaan dengan tiga tempat tadi cikgu, uh, tiga, tiga jenis keadaan yang mana tiga jenis luluhawa tadi, fizikal, ya. kimia dan juga biologi, biologi. yang mana masing-masing mempengaruhi kepada keadaan struktur mineral yang terdapat ya, uh, betul. pada uh, tempat tersebutlah. Betul. Alright, baik. Rakan-rakan saya di Google Meet dah ready untuk kita teruskan pembelajaran kita. Ceng ceng ceng, ceng. okey baik nat tu nampak luar biasa dia punya semangat hari ini luar ya, lah cikgu tak sabar nak jawab tak sabar nak jawab saya rasa mungkin sebab nama dia tu nama Korea hmm. tu dekat uh, dia punya nama Google Meet tu <laughs> okey baik cikgu kita teruskan kelas kita silakan okey baik Azhar. ketiga-tiga jenis luluhawa tadi ya sebenarnya baik. berlaku secara semula jadi memang berlaku mm -hmm. beribu-ribu tahun berlaku tetapi tindakan manusia itu yep. lebih mempercepatkan lagi proses luluhawa tersebut berlaku okey okay, baik kita masuk mm -hmm. kepada faktor-faktor faktor yang mempengaruhi dulu hawa faktor ah. Yang pertama sekali ada empat faktor di sini ya. Kita pergi pada yang pertama itu sifat batuan. Baik. Okey. Kekerasan, kekerasan batuan. Contohnya batu granit paling kuat. Ya. Okey, paling keras sekali. Mm so, mempunyai ketahanan yang tinggi kepada uh, lulu hawa lah. So proses lulu hawa tersebut sangat perlahan berlaku sebab sifat dia. Baik. Kemudian yang kedua adalah rekahan. Okey, bila batuan tersebut merekah, lagi cepat lagi proses pelulauha tersebut berlaku. Okey. Okey. lah yang yang saya bandingkan iaitu batu granit itu lambat berlakunya proses pelulauha berbanding dengan batu kapur, dolomit dolomite ataupun gypsum. Okey, batu kapur saya nak tanya Nat dekat. Okey, tanya Nat. Mhm. Okey, batu kapur di mana yang kamu pernah lihat? Okey, silakan Nat. Batu kapur. Ya, kat mana kamu boleh nampak, jumpa ke? di Gua Batu Kapur ada? Gua Batu Kapur. Di Malaysia di mana tu? Di mana Gua Batu Kapur? Di Perak. Okey, ha, gua Gua Tepurong. Okey, apa gua yang, yang dimaksudkan di Gua Tepurong ah? Ha? Mm -hmm. ha, itu merupakan kawasan contoh kawasan Batu Kapur lah. Dia terdedah kepada proses luluhawa. Kadang-kadang kalau kita nak masuk uh, gua terpurung tak dibenarkan masuk sebabkan berlakunya runtuhan. Okey, uh, sebab dia sangat mudah berlakunya proses retakan, proses Baik. pecahan. Mm -hmm. Okey, seterusnya adalah batuan yang mengandungi mineral. Mhm. Mm Okey, mengalami luluhawa secara kimia. Baik. Ada batuan dia ada mineral-mineral lain. Mm -hmm. Contohnya tadi adalah ada gypsum. So mem mem mempengaruhi apa faktor berlakunya hawa tersebut. Okey, mm -hmm. faktor yang kedua adalah berkaitan dengan iklim. Yep. Okey. Aa, tadi kita ada cakap berkaitan dengan iklim tropika mm -hmm. okay. Kemudian iklim uh, kawasan gurun Baik Contohnya kawasan iklim tropika macam Malaysia kita Negara kita mengalami uh, julat suhu 27 darjah Celsius dan menerima hujan tahunan 2600mm Baik Sebab kehadiran air tersebut membantu proses luluh hawa tersebut mm -hmm. Okey Manakala di kawasan gurun Julat suhu harian yang tinggi Okey Boleh mencapai 44 darjah Celsius, Baik okay, 44 waktu, pada waktu malam Ya yeah. Sorry ya pada waktu siang bila waktu malam boleh turun sampai 10 darjah Celsius mm -hmm. okey so julat suhu waktu malam dan siang tu sangat uh, sangat luas Baik. Sangat, Baik. sangat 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 lebar mm -hmm. ah okay. ini menyebabkan apa proses uh, kembang dan kecut Okay, bila waktu panas dia kembang. waktu Baik. sejuk kecut mm -hmm. berlaku secara berlarutan, menyebabkan batuan batuan di kawasan gurun ni sangat cepat berlakunya proses peluluhan okey okay. uh, dia tidak melibatkan Uh, air tindak balas air baik. sebab uh, kehadiran air uh, kehadiran kurang. hujan yang kurang baik. hanya menerima hujan 250 mm setahun saja uh -huh. okey uh, ini yang saya cakap tadi iaitu perubahan proses kembang kecut dan yang ketiga adalah proses iklim sederhana baik uh, contohnya di utara Scotland yang berlakunya tindakan frost dan Eben okey ini kita tengok baik okey yang ke, yang ketiga iaitu uh -huh. biotik okey koim apa itu biotik koim Silakan, kan uh, Apa yang kamu faham biotik? Ya? Biotik yang saya faham adalah tentang kehidupan. Ya, kehidupan ataupun Kehidup. benda hidup. Oh, benda hidup okay. ni mempengaruhi proses di hawa. Okey, yang pertama adalah tindakan akar tumbuhan. Baik. Okey. Ah, uh, Azza pernah tengok pokok tumbuh di atas batu? Ah, uh, pernah cikgu? Ya, uh -huh. biasanya dekat di atas batu kapur kita yeah. pergi naik hiking, kita uh -huh. pergi ke gunung ganang, kita akan jumpa uh, pokok di atas uh, batu kapur. Ha, okey. So, sifat akar tersebutlah yeah. dia mencari air dia menjala masuk ke dalam rekahan-rekahan. Okey. Okey, yang yang kedua lah haiwan. Mhm. Mm haiwan yang mengorek tanah. Mm -hmm. Okey, contoh haiwan ni macam tenggiling cikgu. Ah uh, tenggiling dia, dia tinggal di dalam tu. Yeah. Okey. Mm -hmm. Kemudian contoh contohnya cacing, ular uh, dan sebagainya. Okey. Baik. Kemudian yang ketiga lah tindakan bakteria. Mm -hmm. Okey, bakteria di atas permukaan batu tersebut. Baik. Contohnya kalau kita pergi uh, kawasan air terjun, mm -hmm. kita kena berhati-hati takut tergelincir sebab kawasan lapisan ...di atas permukaan batu tersebut dicin. Okey. Okay, Kemudian faham. inilah faktor yang paling berlaku... ...paling mm -hmm. kerap berlaku adalah aktiviti manusia. Baik. Okey. Sorry. sorry ya. okay. Yang keempat adalah berkaitan dengan masa. Masa. Okay. Batuan baik. keras... Ya, yeah. batuan keras lagi keras akan mengambil masa yang lama untuk berlakunya proses di luar hawa lah. Ya, yeah, cikgu. Semakin tel, semakin lama batuan tersebut terdah, semakin cepat berlakunya proses di hawa. Baik. So, Baik. kita tengok dia keempat-empat ni sebenarnya cikgu memberi kesan ataupun uh, faktor uh, kepada uh, proses, proses lulu hawa, lulu -hawa, lulu -hawa tersebut. Dan saya terkesan dengan apa yang cikgu sebut tadi. Maksudnya disebabkan tangan kita juga mempercepatkan proses luar ya, hawa tu cikgu eh. Saya jahat dah tangan kita. Oh, itu dia cikgu. Bukan. <laughs> <laughs> okay. oh, tak boleh cakap. Oh. <laughs> <Okay>. <laughs> Baik, cikgu. Okey, baik. Yep. Kita masuk kepada proses dilawahwa fizikal iaitu mm -hmm. perubahan suhu ekstrim Baik. Okey, suhu ekstrim ni melibatkan suhu panaslah, mm -hmm. panas dan sejuk. Okey, maksudnya suhu yang sangat tinggi. Okey, kemudian suhu yang sangat sangat rendah pun mempengaruhi kepada faktor berlakunya proses dilawahwa. Okey, baik. baik kita tengok bagaimana berlakunya proses pengelupasan lah. Okay, yang pertama sekali pada waktu panas, batuan tersebut akan mengembang. Okay, bila waktu malam, batuan tersebut akan mengecut. Ya. Yep. Kemudian kembang kecut kembang kecut ni proses ni akan menyebabkan secara berlarutan lama-lama uh -huh. menyebabkan batuan akan retak yeah. dan pecah kepada proses kembang kecut tersebut yang berulang-ulang kali lah. Okey hasilnya apa yang berlaku adalah lapisan luar batuan tersebut yeah. mengelupas. Uh -huh. Okey ya, proses ini berlaku secara semula jadi bukan tindakan manusia lah. Yeah. Uh -huh. Okey seterusnya iaitu berkaitan dengan penyepaian berbutir. Tadi saya dah tanya tentang bersepai. Okey, kita lihat macam mana batu ini, batu yang asal ni boleh bersepai. Okey, maksudnya dia, dia pecah kepada sepihan batuan-batuan yang kecil. Okey. Sama juga proses ini disebabkan oleh proses kembang kecut yang berulang kali berlaku. Mm -hmm. Okey, suhu panas dia akan kembang, suhu sejuk dia, dia akan, akan kecut. kecut. Mm -hmm. Okey. Uh, antara mineral-mineral yang biasanya terkesan dengan uh, proses penyepaian bubutik adalah Vespa, Fazid dan juga Mika. Mm -hmm. ...pecah secara berbutir seperti batu granat. Okey. Okay. Batu granat tu saya nak tanyalah kawan-kawan kita ni. Baik. Ah uh, Adib saya nak tanya Adib bolehlah Adib. Silakan Adib. Okey, batu granat di mana kamu selalu jumpa? Mhm. Ah uh -huh. uh, uh, dekat jalan. Okey kat jalan okey mungkin hmm. okay, dia, dia duduk tepi jalan dia nampak batu okey okay. ha, betul lah ha? yeah. so uh, sebabkan oleh sifat kekerasan batu granit tersebut okay. dia buatkan sesuai untuk digunakan untuk kita turap jalan buat jalan sebelum okay. kita turap dengan tar lah baik cikgu, okay. kalau kalau kita tengok zaman dulu yang dok main batu seremban tu cikgu menggunakan batu granit juga Ya, yeah, kan? betul kan? ikut tepi jalan <laughs> <laughs> baik cikgu ha. okey yeah. kita sambung lagi Azhar ya ha? ya yeah, silakan okey berkaitan dengan pemecahan bongkah mm -hmm. okey ah ha, sama juga perubahan suhu yang ekstrem ni kebang kecut ni ada batuan yang terbelah ataupun merekah secara bongkah macam ni Baik. ya. Merekah secara segi empat. Okey, menghasilkan satu bongkah yang kecil macam nilah. Baik. Okey, ataupun uh, biasanya kita jumpa batu kapur lah dia pecah secara bongkah. Baik. Uh -huh. Okey, patut kita kena berhati-hati bila kita uh, masuk ke dalam gua. Okey. Yep. Seterusnya adalah proses basah kering batuan. Biasanya mm -hmm. berlaku di kawasan pinggir laut, seperti yang saya tunjukkan dalam gambar aja ni, Iaitu, bila hujan turun batuan akan mengembang kerana basah dan kering bila terkena matahari ataupun disebabkan oleh um, air pasang air, air laut yang pasang surut. Yep. Okay, bila air pasang dia akan tenggelam bila Baik. surut dia akan terdedah batu tersebut kepada, kepada pengaruh cahaya matahari. Mm -hmm. So ini menyebabkan berlaku proses basah kering, basah baik. kering berulang-ulang kali mm -hmm. dan akhirnya akan berlakunya proses peluh awallah. Mm -hmm. Biasanya kita boleh lihat di pantai pasir tengkorak uh, Langkawi. Baik. Okey, seterusnya. Mm -hmm. Tindakan frost dan even. Baik. Ini yang cikgu sebut di Scotland tadi cikgu. Ah, ha, di Scotland. Okey, baik. Okay. Mhm. Mm di biasanya di kawasan uh, iklim sederhana sejuk. Baik. Okey, mm -hmm. sederhana sejuklah yang mengalami se itu empat musim ah. Yep. Okey kita lihat macam mana boleh berlaku okey kehadiran air di atas batu ah air air di atas batu apabila suhu rendah suhu mencapai kosong darjah ni suhu takat beku ah dia mencapai kosong darjah uh -huh. so air tersebut tadi dia membeku okey bila membeku ni dipanggil iben okey maksudnya dia dia perlahan-lahan membeku ya. dan akhirnya dia akan membentuk ais membentuk kristal dipanggil frost lah okey kristal tersebut sifatnya yang sangat memberi tekanan kepada batuan mm -hmm. menyebabkan batuan boleh pecah. Ha, pecah jatuh ke tanah lah. So, serpihan batuan terpisah daripada batuan induk ataupun dipanggil talus Baik. ataupun mm -hmm. scree. Okey ini biasa kita tak nampak tapi okay, kita ya. kena pergi Scotland. Mhm. Mm oh macam okay. cikgu sebut. So di Scotland berlaku proses ni cikgu eh? Ya. Frost dan juga even cikgu. Ah even. Okey. Seterusnya adalah penghabluran garam. Okey. Di, di kawasan Gurun, tepi lah, yang yang kawan kita cakap tadi murid-murid cakap tadi iaitu proses sejatan sejatan air yang membentuk um, hablo garam, garam okey yeah. ini sebenarnya di dataran tinggi Colorado kalau kita boleh pergi ke Amerika Syarikat okey sebenarnya kawasan ni terdiri daripada kawasan gunung ganang yep. yang ada sungai sungai tersebut adalah mengandungi natrium natrium itu adalah garam yep So apabila melalui kawasan gurun seperti ini, mm -hmm. so apa yang berlaku ialah proses sejatan air itu berlaku sangat agresif. Okay. Okay, sangat kuat menyebabkan pembentukan, pembentukan hablur. Yeah. Uh, contoh bila apa okey, contoh bila ada satu lekuk-lekukan macam ni, mm -hmm. bila ada garam, sedia so, akan membentuk satu hablur kat sini. Mm -hmm. ah. Adakah garam tu uh, menghakis uh, Ya, yeah, ia dia? akan memberi tekanan kepada oh, batuan okay. tersebut. Yep. Okey, semakin mm -hmm. besar hablur garam Baik. akan memberi tekanan kepada batuan tersebut ni. Mm -hmm. Okey? Uh, sebab ni kawasan gurun, so akan berlaku mendapan dekat sini Baik. ya membentuk hablur mm -hmm. garam tersebut. Okey? Uh, bukan di laut eh. Nah. Yep. Uh, di di dataran dat dat dat, dat uh, dataran tinggi Colorado ni adalah kawasan pegunungan. Okey? Mungkin okay, pelajar-pelajar, murid-murid mungkin pernah pernah dengar uh, apa? Garam bukit. Oh, okey, ah, yes. Ah maksudnya uh. bukan daripada laut tapi Betul. daripada kawasan bukit. Yep. Mm -hmm. Okey, seterusnya. Tajuk kau saya cakap. Eh okey cikgu. Okey boleh ah. Ya? Ah setakat ni kita, kita memahami cikgu. Kita uh, lihat proses pelepasan tekanan. Macam mana batuan ini uh -huh. boleh melepaskan tekanan dia? Baik. Okey. Uh -huh. Sebenarnya um, proses peng, proses pelepasan tekanan adalah untuk mengurangkan tekanan pada batuan igneous. Baik. Okey. Kita tanyalah apa, apa nak tanya siapa ya? Eh? Belum yang bercakap lagi. Uh, saya nampak cikgu a uh, Qawim tadi dah cikgu. Qawim belum juga ya. Qawim dah. Uh, Iman cikgu. Okey Iman. Ha uh -huh. Batuan igneous ni, batuan apa yes. ni? Batuan igneous ni. Silakan Iman. Uh, batuan igneous ni adalah batuan granit yang terhasil daripada magma gunung berapi. Ah, okey. Okay. Apa? Okay. Ah. Batuan igneous ni adalah batuan yang terhasil daripada uh, penyejukan ataupun pengerasan uh, magma letusan daripada gunung berapi lah. Okay. Kita Baik. tak tahu mungkin negara kita pada zaman dulu kita tak tahu macam proses yep. uh, gunung berapi uh, mm -hmm. berlaku. So yep. kita, negara kita pun Uh, batuan ignis ni dia boleh mem, apa, mengalami tekanan di atas permukaan bumi lah. Okey, dia berada di dalam tanah mm -hmm. okay. pada awalnya. Tapi apabila sebab kali tekanan dari lapisan batuan, akhirnya Baik. dia terkeluar dan terdedah kepada pengaruh fizikal ni. Mm -hmm. Okey, terdedah Baik. dan akhirnya akan membentuk satu rekahan atau permukaan uh, disebabkan oleh uh, faktor permukaan bumi tersebutlah faktor iklim, faktor yeah. air. Mm -hmm. uh, Okey. So, batu ini sederhana melepaskan tekanan. Apa yang kita boleh lihat, dia akan merekah secara berlapis-lapis. Oh, okay. Okay. Kita boleh lihat uh, fenomena ini yep. di taman negara Yosemite, mm -hmm. California, California Amerika Syarikat. Syarikat. So, oh. maksudnya kalau di negara kita tak adalah cikgu? Eh? Tak ada macam cikgu sebut mungkin sebelum ni lah cikgu ha ah, okey ya, mungkin mm -hmm. ha baik dan uh, cikgu sekiranya kita dah uh, belajar daripada apa yang cikgu sampaikan tadi kalau kita tengok tadi suhu ekstrim, kemudian uh, hablur garam cikgu ya. kan yang mana kita tahu uh, berkenaan dengan proses Uh, lulu hawa itu berlaku sendiri dan hmm. tadi yang terakhir tadi lah cikgu kan ya, uh, berkenaan dengan batu batuan tadi tu batuan ini uh, okey baik dan cikgu kita nak berhenti rehat seketika cikgu tadi nak cakap kat saya dia nak minum air cikgu so okay, kita boleh peluang nak minum air kita berhenti rehat seketika kembali selepas ini dalam teras Didik TV KPM KPM. Didik TV, KPM. Baik, kembali dalam Trust di TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Nak dah mai air ke nak? Anu Oh, dah, dah. dah. Okey, okay, okay. baik. Okay. Uh, so, semua dah ready dah ya. Uh, cikgu untuk teruskan sesi kelas kita pada pagi ini untuk proses lulu hawa dalam subjek geografi tingkatan 4, cikgu. Silakan, cikgu. Okey, baik. Kita beralih kepada proses lulu hawa secara kimia. Baik. Okay. Tadi secara fizikal, Sekarang cikgu. Secara fizikal. Uh -huh. Okey, secara kimia. Takut tak perkataan kimia ni? Nah, itu dia lah. Okay. Ha, kan. Okey, tak takut kan? Okey, <laughs> ada istilah-istilah yang perlu kita ingat sikitlah. Mm -hmm. Okey, yang pertama adalah proses uh, proses larutan. Baik. Melarutkan mm -hmm. uh, bahan ah. Uh. Yep. Uh, air di sini merupakan air uh, air air mana agak-agak ah? -agak, uh. Dalam proses larutan ni kita kita bayangkan di kawasan bentuk muka bumi negara kita. Baik. So tindak balas terhadap gipsum gypsum ni datangnya daripada sumber air. Air apa ni? Saya nak tanya Fatin. Okey, Fatin, silakan Fatin. Air apa? apa? Um air hujan. Air hujan. air hujan. Betul. Betul lah. tak cikgu? Ya, betul. Ye, yeah, tadi Abatin. Okay. Barulah Abatin. Okay. Uh -huh. So dalam uh, proses lawa kimia ni dipengaruhi yep. oleh air. Sebab uh -huh. tu nanti kawasan gurun tu, uh, proses lawa kimia tu uh, sangat jarang berlaku. Okey? Ah, uh -huh. uh, okey. Uh, apa yang berlaku? Gipsum ni bahan mineral gipsum ni menyerap air hujan Baik. dan mengubah bentuk menjadi batuan garam seperti ini ya. Okey. Okay. Ini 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 adalah um, proses larutan, Baik. melarutkan bahan. Uh -huh. Okey, yang kedua adalah proses hidrolisis. Uh -huh. Juga melibatkan air hujan juga. Baik. Iaitu apa yang berlaku feldspar ni atau batu granit ni, dia menyerap air hujan tersebut. Okey? Sebab tu bila uh, batu contohnya mineral seperti feldspar ni terdedah ya. kepada um, uh, kawasan permukaan bumi, dia uh -huh. terdedah kepada faktor-faktor air, faktor cahaya matahari dan sebagainya, Baik. dia akan menukarkan bentuk kepada kaolin. Oh, Okey. Okay. Ha. Ini panggil luluhawa kimia dia tukar kepada tuk, kepada bentuk lain, struktur ya. lain. Hmm. Bentuk okay. asal tukar kepada bentuk yang lain Bentuk yang disebabkan mempengaruhi uh, faktor-faktor tertentulah, ya. air dan juga cahaya matahari tadi lah cikgu. Okey. Okey, baik. Seterusnya uh -huh. kita lihatlah peng penghidratan. Penghidratan. Okey. Uh -huh. Juga disebabkan oleh faktor yang sama iaitu faktor air, air juga air hujan. Apa baik. yang berlaku? Uh, di dalam tanah kita ni ada ferum ataupun hematit merah mm -hmm. okey dia bila bertindak balas dengan air baik. akan menukarkan bentuk atau struktur batuan tersebut kepada bentuk limonit kuning mm -hmm. okey seterusnya baik iaitu sifat pengkarbonan mm -hmm. okey apa yang berlaku tentang pengkarbonan ini adalah dipengaruhi oleh uh, asid karbonik okey saya nak tanya Adib asid baik. karbonik ni mana nak cari okey Adib mana nak cari Adib Cik, ya. Mana nak cari asid karbonik cikgu eh? Ya, asid karbonik. Mhm. Ya, air hujan? Ya, ayak hujan. Ya, hujan. hujan. Okey. <laughs> okay. Ha betul lah. Ha? Sebab Pada. terima kasih Adib, uh, sebab kita tak dia punya kandungan air hujan tersebut Baik. sebenarnya dipengaruhi oleh karbon. Karbon uh -huh. dioksida. Lagi Baik. banyak kawasan tersebut uh, adanya karbon dioksida. Baik. So um, menyebabkan air hujan tersebut dia bertukar kepada membentuk asid karbonik bertindak balas pula dengan batu kapur. Batu kapur. Ya. Yep. Akan mengubah bentuknya kepada kalsium bikarbonat. Okey. Okay. Baik. Seterusnya, uh -huh. kita pergi kepada proses pengoksidaan. Pengoksidaan. Okay. Baik. tidak melibatkan air tapi ini melibatkan udara, iaitu uh -huh. oksigen. Okay. Oksigen yang ada di atmosfera bumi lah. Baik. bertindak balas dengan ferum. Okay. menyebabkan uh, mineral tersebut berubah menjadi berum oksida, oksida ataupun baik. tanah laterit. Hmm. Okey, saya nak tanya um, Zul. Baik. Apa yang kamu faham tentang tanah laterit? Pernah dengar ke? Silakan Zul. Pernah dengar tak? Tanah merah tanah merah dia kata tanah okay. merah kelantan ke eh uh, bukan <laughs> okey uh, ataupun uh, dalam bahasa yang lebih mudah, baik. kita dekat tanah merah lah. tanah merah uh, saya nak beli tanah merah mm -hmm. nak tanam pokok baik. Uh, tanah merah ni biasanya kita jumpa di kawasan bukit-bukau lah baik. yang biasanya ditanam dengan pokok kelapa sawit pokok mm -hmm. getah dan sebagainya baik itu dia bagi tanah elektrik. cikgu eh? uh, tanah elektrik. mhm mm baik okay, sebab bagi jenis tanah yep. okey sebab mm -hmm. berbagai, berbagai warna baik Sekejap, kita akan bincangkan eh. Okey, seterusnya uh -huh. berkaitan dengan luluhawa biologi. Baik. Okey, melibatkan melibatkan haiwan, melibatkan uh -huh. faktor manusia. Okey, kita pergi kepada yang pertama adalah aktiviti manusia. Okey. Uh, contohnya apa yang berlaku kita buat pelombongan, uh -huh. pembinaan, pertanian ataupun aktiviti kuari yang kita jalankan. Ini menyebabkan ataupun kita buat letupan. Okey, kita kita uji uji apa uji tenaga tenaga nuklear ke dia memberi kesan kepada uh, sesuatu sesuatu kawasanlah pada berlaku secara in situ mm -hmm. okey sebab so aktiviti pengorekan ni mm -hmm. menyebabkan mineral ataupun batuan tersebut terdedah kepada terdedah kepada atmosfera terdedah Baik. kepada faktor hujan yep. terdedah faktor pada faktor cahaya mm -hmm. kembang kecut mm -hmm. uh, uh, apa uh, batuan tersebut secara berulang-ulang kali berlaku ya yep. okey seterusnya adalah tindakan akal. ha yang saya cakap tadi ya Ah, apa ah, Azhar pernah pernah jumpa yep. pokok tumbuh di atas batu. Ya. Yep. Okey mm -hmm. pokok. Kita tak boleh hidup atas batu betul tak? Betul. Okey tak boleh tinggal di kawasan batuan tak boleh tinggal di kawasan kawasan-kawasan yang tinggi ya tapi mm -hmm. pokok ni hebat dia sifat dia sebab dia ada akar. Akar Baik. ni boleh menjalar. Mm -hmm. Okey boleh bergerak. Yep. Okey bergerak mencari mencari air, mm -hmm. bergerak melalui uh, di celah-celah rekahan. okay menjalar masuk ke dalam rekahan. Baik. So lagi kuat lagi kuat akar tersebut menjala akan yep. membuka ruang, membuka lagi rekahan. Okey, dan akhirnya sifat akar ni dia mencengkam batuan tersebut. Mm -hmm. Okey, dan akhir sekali batuan atau batu, batu kapur contohnya dia akan pecah lah. Oh, Okey, okay. ha, disebabkan tu, faktor akar mencengkam tadi lah cikgu. Ya. Okey, baik. Okay. Mm -hmm. Seterusnya kita lihat uh, dari segi uh, lulu hawa biologi. Baik. Okey, iaitu disebabkan oleh tindakan haiwan. Ada mm haiwan-haiwan -hmm. yang suka mengorek. Uh, tadi um, contohlah contoh apa arnak okey saya nak tanya iman pernah mm -hmm. pernah bela arnak Um tak pernah cikgu okay, oh, tak, tak pernah belarna Azza pernah belarna saya pernah belarnap dan pernah makan arnab. Ci. Arnab ni yep. biasanya bila-bila kita membela arnab mm -hmm. kita tak boleh bela, Tapi biarkan di atas tanah. Yep. Sebab dia akan korek dia korek. akan lari. Betul. Okay, dia korek lubang kemudian dia akan keluarlah. Mm -hmm. Esok pagi tengok dah tak jumpa arnab dia tu. Jumpa, betul. Okey mm -hmm. sebab sifat dia memang suka mengorek. Ya. Yep. Okey bila haiwan-haiwan uh, contohnya seperti arnab, mm -hmm. tikus, cacing dan ular ni mengorek tanah Biasanya dia nak simpan makanan ataupun di tempat tinggal dia. Baik. So apabila hujan turun, air akan masuk ke dalam tanah tersebut. Bila air masuk, dia mendedahkan mm -hmm. uh, kawasan tersebut, permukaan tersebut atau batuan tersebut yeah. kepada faktor luar hawa itu tadi. Baik. Itu yang kita sebut tadi kalau contoh air hujan cikgu Aa. kan mempengaruhi yeah. uh, proses tu berlaku. Okey. Uh, saya nak tanya Zul. Kucing mengorek tak? Baik. Zul? Saya nak tanya Zul. Pernah tengok kucing mengorek? Betul. So. Uh, ah, Eh. Oh, ngorek untuk apa tu? Pernah ke? Uh, dia ngorek untuk membuang. Okey, betul. <laughs> untuk membuang. Okey. Okay, itu faktor lainlah Azhar ya. saja uh -huh. nak bergurau kat sini. Ya. Okey, uh -huh. baik. Seterusnya adalah uh, tindakan um, dipengaruhi oleh uh, faktor mikroorganisma. Mikroorganisma. Okey. Uh -huh. uh, apa yang saya terpapar di sini adalah gambar berkaitan dengan uh, lumut. Okey, mm -hmm. lumut biasanya kita akan jumpa di kawasan air terjun. Betul. Di atas batu-batu cikgu. Ah, di atas batu mm -hmm. disebabkan oleh faktor apa? Faktor suhu yang rendah. Okey. Ha, kemudian kawasan tersebut basah terdedah kepada faktor air, mm -hmm. Hidup di atas permukaan batuan. Mm -hmm. Okey. Bukan saja uh, lumut tadi, baik. juga kita boleh lihat uh, kulat dan juga bakteria. Baik. Okey. Mm -hmm. Apa yang uh, bakteria atau makroorganisme ini buat mm -hmm. adalah mengeluarkan asid semasa menyerap zat-zat galian di atas batu. Oh, okay, okay, dia dapatkan zat galian daripada batu tersebut. Baik, bukan so, duduk saja dekat situ. Ah, uh, tak. Okay. okay dia dia bergerak hati. Dia bersifat mengurai. Mhm. Uh -huh. Okey. Kemudian asid uh, asid yang terhasil asid organik tersebut tadi bertindak balas dengan mineral batuan tersebut. Baik. dan menguraikan batuan tersebut. Baik. Perlahan-lahan berlaku secara berterusan uh -huh. dan akhirnya batuan tersebut akan jadi kecil lah. Baik. Okay, akan pecah dan sebagainya. Contoh yang paling mudah kita pergi ke kawasan air terjun. Kita nampak batu semua cantik-cantik. Sebab yep. apa tu? Uh, disebabkan uh, bakteria tadi cikgu. Ya. Yeah. Bakteria kulat dan lumut tadi Bila batuan tersebut pecah. So mm -hmm. dia mengalami, uh, mengalami proses um, hidro hidrolisis. Baik. Dia terdedah kepada air. Kemudian dia bergolek di kawasan air terjun. Yep. Proses pergolek, bergoleknya batu tersebut mm -hmm. akan membentuk satu permukaan yang licin di kawasan di kawasan okay. apa batuan tersebut. Sebab tu kita tengok batu cantiknya batu. Betul. Okey. Okay. Seterusnya. Kalau kita tengok beza batu di air terjun dan juga batu di sungai cikgu eh. Ya, tak sama. Baik. Okey, bagaimana lajunya dia bergolek? Ya. Okey. Baik cikgu. Okey, seterusnya. Uh -huh. disebabkan oleh faktor transpirasi tumbuh-tumbuhan. Baik. Okey, saya nak tanya Iman kot. Iman okey Iman? Selaka Iman. Transpirasi ni apa Iman? transpirasi tu adalah proses pokok mengeluarkan wap air. Okey. Adalah hmm. arti kata lain pokok berpeluh lah Kita pun berpeluh juga. Betul. Okey, ha, hmm. dah makan banyak-banyak semua kan? Ya. Ha kurang tak nak pergi hiking cikgu. Ya, betul. akan mengeluarkan peluh lagi. Ya. Baik. Okey, ini pokok pun berpeluh. Okey. Hmm. Apa yang berlaku pada pokok? Ya. Ada biasanya disebabkan uh, di, di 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 berlaku pada waktu sianglah adanya Baik. cahaya matahari. Hmm. Proses menghasilkan makanan. Itu ya. apa yang berlaku akar ni akan Menyerap, menyerap air di dalam tanah lah. mm -hmm. okay. So air itu bergerak daripada bawah ke atas melalui xylem Dan dia akan keluarkan aa, dalam bentuk wap air Wap lah. mm -hmm. air tersebut banyak biasanya di kawasan-kawasan hutan lah Sebab Baik. lagi banyak hutan, lagi banyak wap air yep. Bila wap air banyak, dia terdedah kepada aa, Mendedahkan kepada lebih banyak lagi berlakunya proses luluh hawa Iaitu apa yang kita jumpa adalah proses hidrolisis dan proses penghidratan. Baik. Biasanya di kawasan hutan seperti hutan endau ataupun taman negara yang ada di negara kita lah. Sebab tu kawasan tropika ni sangat terdedah sangat cepatnya berlaku proses hawa. Jadi apabila tindakan manusia tu lebih banyak mengubah bentuk untuk pembangunan dan sebagainya akan mempercepatkan lagi proses hawa dan kesannya akan balik kepada kita sendiri. Okey. Okey. Baik. Sebab sebelum kita pergi pada apa, topik seterusnya itu yep. kita lihat ya, ringkasan berkaitan lulu hawa dipengaruhi oleh faktor batuan Baik. Yang pertama, uh -huh. yang kedua adalah faktor iklim uh -huh. iklim tropikal ataupun iklim uh, panas Baik. kemudian faktor biotik dan juga faktor masa. masa Baik. Okay, tiga jenis yang saya bincang sejak tadi adalah berkaitan dengan faktor fizikal, mm -hmm. faktor kimia dan faktor biologi. biologi. Baik, itu dia. So kita dapat uh, tahu dan juga dapat belajar sama-sama pada hari ini proses lulu hawa tadi ya. dan seperti apa yang cikgu sebut tadi memberi kesan kepada secara fizikal, secara kimia dan juga secara biologi dan yang paling penting sekali adalah tanggungjawab kita sebenarnya cikgu dah tahu dah faham alas sebenarnya untuk memelihara alam sekitar ataupun dunia bumi kita ni akan ha, daripada terus terhakis ataupun daripada terus rosaklah cikgu. Ya betul. Ha, Okey ya. baik. Cikgu kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Okey boleh. Kita akan kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Cacing, mikroorganisma dan juga haiwan adalah merupakan ejen untuk proses penguraian tanaman untuk dijadikan bahan organik. Dalam konsep duluwa hawa biologi secara semula jadi ia akan dapat menyuburkan uh, tumbuh-tumbuhan dan juga tanaman yang kita tanam. Baik kembali dalam teras didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi Itu dia, tadi kita tengok uh, bingkisan video trivia yang disediakan di mana bagaimana uh, apa berlakunya proses ya. hawa tadi cikgu eh uh berlakunya penguraian uh, tanah hmm. tadi cikgu. Betul tak cikgu? Betul. Okey, baik. Uh, kita dah belajar berkenaan dengan cikgu sebut tadi dalam proses luluh tadi. Ada tiga, fizikal, uh, secara kimia dan, dan juga, juga biologi. secara biologi yang mana kita perlu faham dan juga perlu ingat sama-sama insyaAllah. Dan saya nak tanya rakan-rakan saya di Google Meet, semua setakat ini okey ke? Semua masih ons lagi. Ons ke tak ons? Hai cikgu. Oh, oms. Oh. Okey, baik. Alright, cikgu. So kita dah tadi kita dah belajar daripada cikgu dan sekarang ni cikgu kita nampak dekat depan ni ada ada tanah, ada batu, ada replika gua cikgu. Mungkin kita nak teruskan uh, kelas kita pagi ni cikgu. Silakan. Okey, baik Azhar dan murid-murid di rumah ya. Sebelum yep. tu kita cuba ke, berkenalan dengan jenis-jenis tanah dan juga batuan di sini ya. Baik. Ini adalah hasil daripada proses pengoksidaan. Ya. Apa okay. yang kita jumpa adalah uh, tanah elektrik pelbagai mm -hmm. warna. Okey. Warna coklat ada, warna kuning ada. Baik. Okey. Yang seterusnya adalah batuan granit. Ini batuan granit eh. Lah. Biasanya mm -hmm. kita jumpa di tepi jalan. Baik. Okey, biasanya um, batu granit ni hasil daripada apa uh, penyejukan peng, apa uh, daripada magma gunung berapi ya. Baik. Ini ha. ini yang dia kata juga cikgu yang digunakan untuk buat jalan dan ya, sebagainya cikgu. buat jalan. Cikgu. Keras ni. Mm -hmm. eh. Baik. Kalau kita ketuk kepala sakit. <laughs> Okey. Baik cikgu. Okey, yang tak ambil ya. lah. Ini adalah kaulin. Mm -hmm. Okey. Nampak macam tanah kan? Yep. Tapi bila kita campurkan dengan air, mm -hmm. kita boleh hasilkan tembikar. Antara tempat-tempat yang uh, di negara kita yang menghasilkan tembikar tu adalah labu sayung. Lah. Baik. Okey, di mana Nat? Mm -hmm. Di mana kita boleh nampak labu sayung? Silakan Nat. Ini saya. Di, lainnya di Perak. Di, di Perak, cikgu. Okey, di mm -hmm. Kuala Kangsa. Okay. Baik. Labu mm -hmm. sayung lah. Baik. Okey, so apa yang, ini uh, negara kita. Tapi ada negara-negara lain yang menghasilkan Uh, mangkuk pinggan dan sebagainya mm -hmm. Okay. menggunakan uh, ferum dia tadi juga uh, menggunakan kaulin oh kaulin maaf uh, saya ataupun kaolin. bahasa mm -hmm. lebih mudah kita cakap tanah liat lah. baik okay. okay. so seterusnya kita nak masuk dalam gua ni mm -hmm. okey dalam gua ni kita akan nampak batu kapur di baik atas jago. dan di bawah yep. okey macam ni ya batuan di atas dan di bawah mm -hmm. okey saya nak tanya Adib kalau batu kapur tu datangnya daripada atas tit ke stalagmite mm Hmm. ini selalu pelajar uh... akan confuse Tid atau mid? Tit ke Ha? Tit? Tit. Ah. Ha. Tit dah. Ha? Okey, kita tanya uh, Iman pula. Iman silakan. Adakah stalak tit ataupun stalak mit? Stalak mit. Di atas, okay. di atas. Baik. Di atas ah, ha? di atas. Stalak tit. Stalak tit dah. Stalak tit. Ha, ha okey. Okay. Yeah. Ingatlah. Ha? So atas tit, bawah mit. Mm -hmm. Okey. Stalak tit, Okay, dekat sini, dekat sini, stalagmit di bawah. Di bawah. Okey. Mm -hmm. Seterusnya kita ada contoh ni replika Ini sebenarnya replika yang saya uh, bawa di sini ialah uh, berlaku nya proses pengkarbonan. Yep. Okey, ini ialah uh, kawasan batu kapur. Mm -hmm. Okey, yang terdiri daripada kalsium tadilah batu yep. kapur. Okey, mm -hmm. dia terdedah kepada proses lalu hawa. Kalau okay. kita uh, troka dia ataupun Baik. kita ganggu dia ataupun kita buat tebus guna di kawasan ni, Baik. dia sangat terdedah kepada proses diluah yang sangat cepat. Okay. Boleh runtuh dan sebagainya. Baik. Maksudnya dia, dia kalau di gua kapur ni dia agak sensitif lah cikgu. Sangat sensitif. Uh -huh. Jadi, berbanding dengan granat tadi ni. Baik. Yang saya cakap tadi baling kat kepala boleh sakit. Ah betul. Okey. Uh -huh. Tapi untuk batu kapur di sini uh -huh. ataupun gua batu kapur contoh gua batu kapur di sini. Baik. Dia dia apa yang berlaku, uh -huh. kita boleh belajar banyak benda dalam ni. Baik. Uh, tempat yang paling menarik yang kita mungkin uh, bila kita dah ada berpeluang untuk pergi Serawak kita pergi ke Gunung Mulu. Baik. Okay, kawasan Gunung Mulu itu memang um, di atas dia terdedah kepada hidrolisis dia berbentuk uh, batu kapur yang bercacak cacak lah. Baik. Okay, mm -hmm. di bawah tu ada gua. Mm -hmm. Kita boleh di baik. dalam gua sebut. Okay. okay, paling dekat di sini adalah gua tempurung lah. Gua tempurung. Okay. Pernah masuk gua tempurung? Saya adalah. tak tak pernah cikgu gua. Okay, uh, belum pernah sampai. Uh, pengalaman lagi, saya masuk gua tempurung tu mm -hmm. apa yang perlu kita buat kita masuk ke dalam dan last kali dia ada satu lohong. baik Okay kita kena menyelam. Okay. Oh, okay. Kena menyelam masuk dalam, tarik nafas, kemudian keluar kepala balik. dalam dan keluar kepala balik. Maksudnya uh, memang uh, siapa dia. siapa Usaha yang tu. masuk perlu menyelam. Ya, untuk okay. menamatkan Baik. kita punya jelajahlah. Okey, so sekiranya kalau mungkin ada ada yang uh, peserta yang mungkin pergi hiking di Gua Tempurung, mm -hmm. kalau mungkinlah Uh, dia sensitif dengan air dan sebagainya, tak boleh nak menyelam, adakah... Kena pusing balik. Oh, dia kena patah balik tempat ya. dia masuk tadi. Kena pusing oh, baliklah. Okay. Okey, baik. Okey, dia takut kan? <laughs> yep. Okey, baik. Kita tengok uh, inilah ciri bentuk muka bumi yang ada <laughs> dalam uh, gua batu kapur. Baik. Kita ada gua kat sini. Jadi ya. <laughs> so, di sini yang saya kata boleh kita lalu. Baik. Kita lalu di sini. Kemudian di bawah sini ada air terjun. Kadang-kadang yep. gua batu kapur itu ada air terjun. Air itu <laughs> mengalir di, di kawasan lantai. Uh, lantai gua okey kita boleh main air dan sebagainya lah uh -huh. satu lagi ada kita ada tiang batu kapur dia bercantum baik okey uh -huh. kemudian uh, selain itu kita ada lohong kat sini ah ya. okey okay. lohong kat sini okey lohong uh, batu kapur okey lohong batu kapur ni yep. apa yang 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 menariknya kat lohong batu kapur ni uh -huh. kita rasa sejuk ya tiba-tiba ada angin masuk sejuk ya. okey disebabkan oleh um kehadiran kehadiran angin tu masuk ke dalam lohong oh, memberi okay. ruang memberi udara kepada kawasan uh, gua gua baik. itu tadi okey ni lohong ah ha? uh -huh. okey um saya nak tanya kawan-kawan um, kita murid-murid kita yang di rumah ni baik apa potensi kawasan gua batu kapur ni siapa okay. nak jawab baik okey silakan potensi uh, fatin ya silakan fatin menjadi pusat pelancongan ya menjadi betul, pusat pelancongan tapi persoalannya uh, cikgu uh, bila dijadikan pusat pelancongan macam tadi cikgu sebut dia agak sensitif dan sangat ya. sensitif adakah uh, tidak ataupun tidak ada kesan uh, yang mungkin memberi kesan yang kurang baik kepada pengunjung-pengunjung uh, sekiranya ya Okay. kekerapan yang datang dengan mungkin yeah. berlakunya proses hawa yang lebih cepat cikgu okay. biasanya kalau kita masuk dalam gua batu kapur kita tak digalakkan untuk masuk ramai orang okay. kita diberi arahan jangan sentuh baik jangan tersentuh pada stalactite dan stalagmite tu mm -hmm. dan stalagmit. sebab baik. dia sangat sensitif yeah. okey dia menyebabkan berlakunya dia, maksudnya faktor manusia biasanya mm -hmm. dalam gua tu kita akan bina uh, biasa kita jumpa uh, satu jambatanlah mm -hmm. so maksudnya kita tak pijak di kawasan lantai Uh, lantai uh, gua tersebut gua tersebut okey baik uh, so ada banyak faktor dalam gua ni uh -huh. contohnya kita boleh uh, biasanya dalam gua kita akan jumpa uh, kelawar so taip kelawar tu uh -huh. kita boleh gunakan untuk baja organik dan sebagainya oh, sangat okay. subur untuk untuk apa untuk jadikan sebagai baja pertanianlah baik okey mmh uh -huh. Ini adalah faktor-faktor yang kita katakan tadi yep. uh, yang yang boleh kita jadikan keunikan untuk negara kita. Mm -hmm. Kawasan tropika biasanya kita akan jumpa pelbagai jenis bentuk muka bumi Baik. yang yang apa yang yang disebabkan oleh faktor lunur hava tadi sebut mm -hmm. membentuk ataupun memberi keunikan kepada sesuatu tempat. Okey, baik itu dia. So kita dapat tahu berkenaan dengan uh, sedikit sebanyak tentang uh, gua kapur, cikgu eh. Ya, gua batu kapur. Uh, gua batu kapur yang mana uh, macam kita tadi dah <laughs> dalam proses uh, yang cikgu sebut dalam tiga tadi fizikal, kimia dan biologi ada hmm. dinyatakan berkenaan dengan uh, proses suluh hawa yang berlaku di gua batu kapur dan sangat-sangat sensitif uh, apa nama ni bila mana kita uh, berlakunya proses suluh hawa tu Aha, terlalu cepatlah cikgu. Baik. Uh, kalau kita tengok uh, kita nak tanya rakan-rakan kita di Google Meet lah, cikgu boleh tak? Hmm, boleh. Okey. Baik, saya nak tanya dengan a uh, okey, Nat dah senyum dah. Bukan saya tak nak tanya Nat. Uh, saya nak tanya Iman. Okey. Baik, Iman. Uh, you, kal you. kalau Iman boleh uh, apa nak ceritakan sikit tentang uh, kalau dalam uh, apa nama gua batu, kapur, gua batu kapur ataupun batu kapur ni proses lulu hawa ni adakah uh, biologi, kimia ataupun fizikal? Um biologi tak silap cikgu. Jeng jeng jeng. Betul Azza. Ada okay. dua. Satu biologi. Baik. Biologi kita nampak hutan kat sini ya. Baik. Seperti yang cikgu sebut tadi ha, yang tangan pokok, pokok manusia pokok, tadi ada pokok-pokok uh -huh. dan sebagainya. Baik. Okey. Ada satu lagi lah Manusia masuk kemudian dia dia rosakkan, uh -huh. dia tulis nama dia. <laughs> ya, okay. ha, tulis nama Azhar kat dalam tu kan. Cikgu okay. macam okay. pengalaman je cikgu. Okey, <laughs> okay. oh, baik. Okey, yang kedua lah okay. secara baik. kimia. Baik. Oh, Aa. maksudnya ada dua proses sekali. Dua, dua proses di sini. Okey, baik. Kita pengkarbonan uh -huh. Kemudian di luar ni, uh -huh. kita boleh katakan dia telah terdedah. Bila dia terdedah, baik. dia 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 dipengaruhi oleh faktor fizikal. Okey. Okey, faktor fizikal tu luluh alurhawa secara fizikal. Lah. Uh -huh. So, bermaksud ketiga-tiga uh, proses alurhawa ni boleh uh -huh. berlaku dalam uh, gua batu kapur ni, di dalam oh, dan luar okay. batu kapur ni. Baik mm -hmm, itu dia so uh, dapat kita dapat uh, ataupun menambah lagi kita punya ilmu pengetahuan kita berkenaan dengan uh, gua batu kapur dan uh, cikgu tadi cikgu ada sebut berkenaan dengan kalau kita tengok uh, dalam uh, proses uh, lulu hawa ni cikgu uh, kimia dan juga biologi, biologi. yang mana uh, tindakan manusia sekiranya cikgu kalau untuk gua-gua uh, yang lain contoh macam kita ambil contoh macam uh, gua yang ada batu granit Uh, mungkin uh, bagaimana proses uh, untuk gua tersebut. Uh, kalau kita, tadi kita dah tahu bagen, berkenaan dengan batu granite dia punya proses luar hawa dia mungkin berbeza dengan yeah. gua batu kapur. So sekiranya uh, kalau uh, kita sendiri adakah uh, boleh untuk mungkin kita nak pergi uh, tempat tersebut macam gua batu kapur kita boleh masuk untuk tengok cuma dia sangat-sangat sensitif kalau macam gua yang ada batu granite cikgu macam Okey Azhar saya betulkan sikit Azhar mm -hmm. ha? Okey biasanya gua ni daripada batu kapur dia tak ada batu granite. Okey. Okey batu granat biasa kita akan jumpa di kawasan bukit. Kawasan okay. bukit. Di dalam bukit tersebut Baik. ada batu granat. Mm -hmm. Sebab tu yang kita tengok Batu granat ni disebabkan oleh faktor a uh, magma gunung berapi yang yang keluar okay. daripada Baik. lohong gunung berapi tersebut, mm -hmm. kemudian dia menyejuk, yep. kemudian di atas ni proses-proses eh, yang berlaku lama menyebabkan dia dia ditutupi oleh tanah. Mm -hmm. Kemudian bila kita buat um, aktiviti penerokaan baik kita akan jumpa batuan ignes tu memang tersembunyi di dalam tanah oh okey okey ha, so kita keluarkan dia uh -huh. dan kita pecahkan dia kita letup biasanya kita letupkan dia okey kita tak adalah pecah-pecahkan macam-macam pecah -pecah, uh -huh. kita letupkan dia baik. kemudian kita gunakan untuk pelbagai jenis uh, pembinaan. Lah. baik uh, untuk yang batu kapur gua batu kapur ni uh -huh. memang sifat dia memang batu kapur sahaja oh okey so okay. maksudnya tidak ada uh, campuran yang lain uh, lah. mineral lain tak ada okay. sebab dia tak dia sebab dia tak boleh Uh, tak boleh terbentuk dengan batuan yang keras ya. ini batuan yang keras nak mm -hmm. batuan baik. yang keras baik. Ini batuan yang lembut baik Mm -hmm, itu dia, so kita dapat uh, faham uh, berkenaan dengan proses lulu hawa ni Yang tadi kita recap balik, uh, tiga benda penting tadi cikgu ya. Proses secara fizikal, secara biologi dan juga secara kimia secara Untuk ketiga-tiga benda ni insyaAllah Baik, cikgu sudah tak sedar kita dah sampai ke penghujung Untuk kita punya okay. uh, program ataupun rancangan kita pagi ni di TV KPM untuk subjek, geografi dan juga topik kita Proses lulu hawa mungkin sebagai rumusan cikgu okay. uh, Terhadap apa yang kita belajar pada pagi ni, silakan okay. Sebagai musan sebagai pelajar mungkin nak tahu apa soalan mm -hmm. kan. Betul. Yang paling penting kamu kena faham adalah berkaitan dengan tiga-tiga jenis proses luluhan tersebut, okay. fizikal, uh, biologi dan juga kimia. Mm -hmm. Dan yang seterusnya adalah bagaimana proses tersebut berlaku. proses-proses okay, uh, yang kecil berlaku. Mm -hmm. Sebab proses luluh hawa ni mm -hmm. membentuk pandang darat khas di suatu kawasan contoh kawasan tropika. Baik. Okay, atau membentuk satu uh, ataupun shape Mm -hmm. The shape of the pada Earth yep. sebab bumi kita ni sangat dinamik mm -hmm. jadi apa yang berlaku kita penerokaan manusia tu menyebabkan yep. proses di hawa berlaku dengan cepat mm -hmm. menyebabkan proses uh, pembentukan ataupun perubahan bentuk muka bumi tersebut berlaku dengan cepat dan akhirnya baik. dia akan memberi kesan balik kepada manusia mm -hmm. okey baik itu saja Okey, baik itu dia. So kita dapat tahu macam cikgu tekankan tadi adalah berkenaan dengan tiga perkara penting tadi cikgu dan juga tentang aktiviti manusia tadi memberi kesan cikgu ya, kepada berlakunya ataupun mempercepatkan proses luluh hawa. So terima kasih banyak kepada cikgu Muhammad Zaki Said guru geografi SMK Mengkuang Pulau Pinang dan juga rakan-rakan saya yang berada di Google Meet daripada SMK Bakti. Terima kasih banyak kerana sudi bersama kita pada pagi ini dan anda yang berada di rumah terima kasih banyak kerana terus setia bersama okay. dengan kami. Teras di TV KPM setiap hari 8 pagi hingga 10 pagi pagi. sampai jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Indahnya -bye. negara kita Malaysia dengan iklim katulistiwa panas dan lembab sepanjang tahun. Faktor ini menghasilkan suatu pandang darat khas yang menarik seperti Gunung Tempurung, Gunung Kinabalu, Puncak Mulu di Sarawak dan Batu Tunggul di Taman Negara Bakung. Walaupun di luar negara adanya Red Canyon Arizona, Amerika Syarikat, namun bak kata pepatah Melayu, hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri, baik lagi Malaysia yang indah terbaik ini. Bentuk muka yang unik ini berpotensi menjana ekonomi negara khususnya pelancongan maka kita sebagai rakyat Malaysia jom bersama-sama kita lindungi khazanah alam kita demi kelestarian generasi akan datang. Dide TV KPM